Hello guys, selamat datang ke channel YouTube Kaleisha Velok. Dan untuk video kali ni aku nak share tentang cara untuk main shotsi dengan lebih menarik dengan clanmate korang sendiri. Okey, jadi sebelum kita mulakan, jangan lupa tekan butang subscribe dulu. Yang mana belum subscribe, kita hampir sampai 4k subscriber guys. Alhamdulillah dah sampai 4k. Saya ingat dulu daripada awal-awal dulu ratus-ratus je subscriber, view pun nak dapat 50 agak susah. Sekarang ni alhamdulillah dapat 100 ke atas. So harap-harap on the way dapat 1k, 2k dan ke atas lah. Okay, dan korang boleh support saya dengan jadi member untuk YT, ataupun korang boleh donate dekat social bus. Okay, link ada dekat description di bawah. Alright, dan dekat dalam komen pun tak silap saya ada super thanks. So kalau korang nak bagi something support, korang boleh support lah. Okay, jadi jangan lupa follow saya punya TikTok juga, dan jangan lupa masuk saya punya Discord, okay, untuk event-event dan giveaway. Ada macam-macam, ada free gift decoration ataupun gem, kau boleh dapat secara free. Okay, dan jangan risau, legit punya, saya bukan scammer. Okay, memandangkan saya official creator special, so adalah boleh bagi something kat korang. Alright, jadi korang masuk Discord saya, ada macam-macam dan event akan datang. InsyaAllah saya akan umum dekat Discord juga. Okay, dan kita mulakan macam mana nak main dengan playmate sendiri tapi lebih function selain pada klasik war. Okey, korang boleh gunakan konsep friendly war. Memandangkan update yang sebelum update April ni, kita dah boleh main dua war, okey, menggunakan satu ID, iaitu klasik war dengan friendly war asing. Okey, klasik war dengan friendly war dah asing, jadi korang takkan ada masalah sangkut war lah, aku tak nak main friendly war. Korang dah boleh sekarang ni. Okey, untuk yang mana belum tahulah, untuk yang dah tahu, mantap, jangan lupa share video ni dekat orang yang belum tahu. Okey, jadi saya nak share cara macam mana nak main friendly war kan. Lagi-lagi kalau korang tengah sangkut war. Okey, contoh ID yang tengah sangkut war adalah ID ni. Ada 3 ID nampak ni sangkut war ni, tapi korang boleh main friendly war. Okey, maksudnya contoh korang nak training dengan clanmate korang ke, korang nak buat event dalam clan korang ke, okey, korang boleh buat dengan clanmate korang sendiri. Kalau clanmate korang tu lebih daripada 10 orang lah kurang-kurangnya, ataupun maybe 5 orang ataupun 2 orang dan ID lebih daripada 5. Contoh 5-5 lah kan, seorang 5 ID, so korang bolehlah buat friendly war. Dan town hall tu sama, bagi hadiah sikit lah, sebab kalau town hall tak sama, takkanlah kau nak lawan town tinggi lawan town kecil, town kecil lawan town tinggi, sakit lah kan. So basically kena ada cukup lah 5 lawan 5, paling kurang pun 5 lawan 5, sebab kalau kurang pada tu, korang just gunakan friendly challenge saja untuk lawan, dan korang tulis sendirilah markah berapa, masa berapa lama dia attack, berapa pandai korang lah buat. Okay, tapi kalau korang nak main friendly war, tengok video sampai habis. Minta maaf kalau explanation panjang sikit, sebab saya nak korang faham macam mana ataupun cara nak main. First kali korang kena edit dulu, corridor dengan leader sahaja boleh buat benda ni. Edit dekat sini, friendly war kena tick. Okay, kalau korang tak tick benda ni, korang takkan boleh main friendly war. Okay, dan clan yang korang nak lawan sekali tu kena on juga. Okay, tak kisahlah clan yang korang sendiri punya ke ataupun enemy ke, korang kena on. So save. Okay, itu sahaja friendly war tu tick. And then okay, sebelum tu mesti korang pelik kan, clan saya tengah war ni bang, macam ni nak main. Okey, saya lupa nak bagi tahu yang mana korang kena keluar clan korang kejap, yang clan korang tengah klasik war tu ataupun CWL, korang tengah ada dalam war lah, senang cerita clan tu, ID korang keluar, buat clan baru. Okey, sama ada kalau korang ada clan sub ataupun clan reserve ke apa ke, korang boleh lah gunakan clan tu, dan pastikan clan tu tak spin war juga. Okey, clan sub boleh, pastikan tak spin war. Okay, kalau nak selamat sikit, claim barulah. Cuma rugi dekat claim perk sahaja, itu sahaja yang rugi. Claim perk tu macam spoil sikit lah kan. Tapi itulah cara dia, keluar pada claim yang tengah war, and then sama ada claim baru ataupun claim yang dah ada. Dan macam saya cakap tadi, on setting friendly war. Okay, lepas dah on setting friendly war, korang cari claim yang korang nak lawan tu, sama ada claim yang korang buat lagi satu ataupun clan enemy lah. Okay, kalau tengah kat bookmark ni, contoh kalau aku dah bookmark lah. Okay, saya dah bookmark clan yang saya nak lawan. Okay, contoh yang ni, tekan butang challenge, nampak tak ada butang challenge kat sini kan, mudah saja tekan butang challenge, dan contoh pilihlah yang mana, minimal 5 minit,
Okey, minimal 5 minit. Yang ni pun tak selesai 5 minit juga. Okey, 15 minit. Okey, 15 minit. Dan number of attack boleh pilih 1 ataupun 2. So kalau nak main field tournament kan, kali attack saja on lah 1. Kalau nak main macam classic war, on 2. Okey, so jangan lupa select sekali. Select contoh macam sekarang ni, saya pick 5 orang. Okey. 5 orang, 5 ID lah kan. So send challenge. Mudah sangat-sangat guys. Mudah sangat. So kita nak lawan contoh 5 minit main, 5 minit preparation dan 15 minit preparation dia. Okey, sebelum tu tukar jap. Okey. Atras seluk saya ada. Okey. Ini. Alright. So untuk klien yang dah dihantar Valley Challenge, korang akan dapat mesej macam ni lah. Okey. So apa nak buat? Korang tekan butang accept ni, dan sebelum tu korang check siapa yang korang nak bawa masuk. Okey, kalau lah korang punya member tu lebih pada 5 kan, korang pilih lah, korang tapis je mana-mana. Kalau lebih kurangkan, kalau kurang lebihkan, cukup 5. Okey, and then start war. Kemudian settle. Okey, so korang boleh lawan. Korang boleh lawan 5 lawan 5. Okey, so mudah sahaja. Preparation ni korang donate lah apa-apa yang korang boleh donate lah kan. Okey, spectator tak donate lah. Alright, so basically dia macam tu. Okey, itu adalah cara untuk korang main COC kalau korang bosan ataupun korang dah bosan tengah kasih war. Lagi-lagi kalau preparation day, tak ada apa kan, tak ada war, tak ada apa. Ataupun korang hujung minggu tengah tak ada apa. Inilah yang korang boleh buat dengan claimmate korang sendiri. Okey, kurang-kurang 10 ID lah kena ada. Okey, so tak kisah korang ada 2 orang member ataupun lebih pada 2 orang member. So korang boleh buat janji 10 ID. Okey, so apa pendapat korang tentang Friendly War ni? Adakah korang first time dengar tentang Friendly War ni, ataupun korang dah pernah dengar dan korang budak tournament? Cuba korang komen dan jangan lupa tekan butang like, share video ni dekat klasik-klasik lain guys. Kita separate good news supaya korang tahu yang korang sebenarnya boleh main event. The event tournament pun guna method ni sebenarnya. Okay, so korang tengok tournament, diorang guna method ni sebenarnya untuk adakan tournament tu. Okay, so saya harap Malaysia Malaysia dapat tahu tentang klasik ataupun Friendly War ni, dan klasik war sudah pun asing dan korang boleh main Friendly War anytime. Okay, so dengan kalau korang ramai yang tahu, saya harap ramai juga yang berminat untuk join event akan datang, sama ada Mix Town Hall punya war ataupun Town Hall scan-scan punya tournament ataupun apa-apalah yang melibatkan Friendly War. Okey, dan itu saja untuk video kali ini guys. Saya harap korang dapat support saya dan tekan butang subscribe dan support Syah Syabas ataupun jadi member ataupun super chat ataupun super tank. Okey, kita jumpa lagi. Assalamualaikum guys. Bye bye.